saya. Kerajaan bercadang membina tempat letak kereta bertingkat di sekitar kawasan projek perumahan rakyat PPR Lembah Pantai. Saya juga nak rayu kepada Datuk Raja. Kita buat tempat kita kuat. Lain kali buat jom rakyat ni kat tempat yang kita tak kuat. Pergi ke kawasan bangsa. Pergi ke kawasan-kawasan yang kita tak kuat. Jadi kita boleh terangkan kepada rakyat apa yang kerajaan telah laksanakan untuk mereka. Betul tak? Ini kita buat show sendiri sama-sama kita. Ini kawasan menang. Kawasan PPR ini kita akan menang. Kerana tuan-tuan dan puan-puan tahu jasa rakyat. Mana dalam dunia ini tuan-tuan boleh sewa rumah dengan RM128, RM24. Kalau kira wang Amerika, $30 Amerika sebulan. Mana ada negara bagi? Tak ada Razak, tak ada. Itu tugas Razak beritahu kepada rakyat. Beri kefahaman. Dan sekarang ini kita ada program. Kerana bila Datuk Seri Najib selesai turun rasa nadi rakyat, tengok keadaan kehidupan rakyat. Saya masuk rumah PPR. Saya menitis air mata. Saya tengok kehidupan rakyat warga saya. Saya tak rela. Saya beritahu Datuk Najib, tak rela macam mana nak menang. Jalan berlubang. Berlopong sana, berlopong sini. Jadi apa saya lakukan? Saya kata, sir, boleh tak saya nak cat semula? Itulah semua dapat cat.